Kita tengok baru-baru ini. Contohnya. Pilihan raya Datuk Bandar New York. Pilihan raya New York Mayor Zofran Mandami telah mencapai kejayaan luar biasa. Beliau ni seorang Islam dan membuat pengakuan terbuka. Beliau adalah Demokrat Sosialis. Dan New York ini bandar terbesar di Amerika Syarikat. Di mana juga kediaman kepada berpuluh bilion dunia. Dan di sinilah pusat Yahudi. Ialah di New York. The Wall Street yang menguasai segala bentuk perniagaan dalam dunia yang besar ialah dikuasai oleh Orang, orang Yahudi di New York. Dan Zofra Mandani berdepan dengan dua lagi calon. Satu calon penyandang. Kedua calon daripada Parti Republikan Dan Zofra Mandani boleh menang. Walaupun penduduk yang majoriti juga adalah orang Yahudi dekat 30%. Ini luar biasa. Sebab apa dia boleh menang? Sebab akhirnya rakyat New York membuat keputusan mengenai dengan kos sara hidup. Zofra Mandani membawa isu New York should be an affordable city to stay. New York sepatutnya menjadi bandar raya yang mampu diduduki oleh rakyat walaupun miskin, walaupun pendapatan rendah. Kedua dia bawa isu childcare. Maknanya sekarang ni suami isteri bekerja, tak ada tempat nak jaga uh, uh, tak, tak ada uh, uh, tak ada mana nak letak anak. Perlu juga kepada penjagaan anak, childcare. Dia bawa isu ini. Dan ketiga, dia memberi jaminan isu juga bersabit dengan kos sara hidup juga ni pengangkutan. Pengangkutan ada kena mengena dengan kos sara hidup. Sebab pergerakan untuk dia tentukan uh, pada tidak kereta api atau bas percuma di seluruh bandar New York. Dia menang lebih daripada 50%. 52%. Siapa ni dua lagi yang kalah tu dia lagi lebih. Nak menunjukkan betapa rakyat mengambil berat tentang kos hari hidup We come to the cost of living. Jangan yeah. tak kira ada sentimen Islam ke, Yahudi ke, Kristian ke. Soalnya nak hidup. Tapi berbeza dengan negara kita Malaysia. Ha. Malaysia negara kita ni, walaupun kos hari hidup, begitu melambung macam-macam uh, uh Uh, bir bulanan kena bayar uh, bil air naik bil api naik uh, bi pembetungan naik uh, berbagai bagai cukai naik SST naik ke 8% uh, apa ni penyama PPTI berkenaan SST semua sini naik tetapi rakyat Malaysia hebat tetap cium tangan perdana menteri Tetap berpusu-pusu Nak selfie dengan Perdana Menteri Nak bergambar dengan Perdana Menteri Lebih-lebih lagi termasuklah Rakan-rakan uh, media pun Walaupun dah bertimbul gambar PMX Tapi apa saja uh, Ada uh, majlis Berpusu-pusu nak ambil gambar Dan begitu jugalah orang ramai Nak bergambar nak cium tangan Walaupun, bila balik, duit ada RM50, nak beli barang tak cukup. Tidak seperti dulu. Dulu RM50 pergi supermarket, boleh dekat satu troli juga. Kalau tidak pun separuh troli. Sekarang ada RM100, tak sampai satu troli. Cili padi pun dah naik RM20. RM20 uh, sekilo. Cili padi. Ikan kembung, berapa? RM20 lebih. Sekilo. Ini saya sebut soal makanan Makanan Baik beras, baik telur Baik ayam Sekali ada, sekali tak ada Jadi segala-galanya lah eh, Terpaksa uh, dibayar oleh rakyat Tetapi mengikut laporan statistik Keluarnya angka cantik-cantik Pengumuman pun hebat Pengangguran turun Uh, inflasi itu dia tu dia umum dia, dia dia cakap macam dia buat pengumuman dasar statement of policy uh, boleh dah cakap uh, saya pun boleh cakap uh, kononnya alhamdulillah eh uh, ladang ayam saya dulu ada 500 ekor sekarang dah 5000 ekor bertelur pula walaupun ayam 5000 bertelur pula 6000 lebih telur daripada ayam. Saya boleh buat sebuah macam tu. Ayam akan percaya nanti. Sama dah sekarang ni. Sama sekarang ni. Jadi, seolah-olah dari segi peran saraf, ni diatasi kerana, jualan rahmat. Uh, maknanya ada jualan murah. Kononnya lah. Ada bantuan RM100 yang boleh bawa kopor pergi ke kedai-kedai tertentu. Jadi ini ah nampak meringan ke beban raya. Tapi bukan semua dapat. Bukan semua dapat. Memang segala-galanya mahal. Apatah lagi di bandar. Tanah di rumah rusak 150 ringgit sekarang ni. Panggil orang banki wiring di rumah. Berapa kena bayar? Sekarang ni, Parking kereta salah sikit pun kena saman. Sebab lock parking tak cukup. Orang kerja di bangunan tempat itu, keretanya begitu banyak. Tengoklah di park, apa ni, rumah pangsa, apa ni, rakyat. Oh, kereta pun susut Jadi, salah letak kena saman. Lewat bayar saman, tambah lagi saman. Jadi, semua sepi kena kiri rakyat. Jadi, manakah yang dikatakan keselesaan hidup rakyat? Dan saya nak beritahu lah ini saya punya uh, pendapat. Tidak ada lagi saat yang saya tengok tekanan hidup rakyat sepanjang kita merdeka hampir 70 tahun seperti sekarang ini. Tapi Madani cakaplah. Assalamualaikum, salam Madani. Dulu Assalamualaikum, satu Malaysia. Assalamualaikum, satu keluarga. Habuk pun. Semua slogan saja. Ini konsep madani. Sana madani, sini madani. Saya dah jumpa dah. Di mana tahu siapa tulis. Tandas madani. Tandas madani pun dah ada. Ha. Tapi kau saya hidup rakyat. Kita tengok. Amat-amat mengecewakan. Berapa lama rakyat Malaysia ni akan menahan derita Dan menjadi rakyat yang baik Wallahualam Saya tak tahu eh, Petai pun, petai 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 Lima, lima jualan Lima, lima ni Ya elok, isi ya elok ni pun Dua puluh ringgit Tiga puluh ringgit eh. Anak sekolah lagi Buku sekolah lagi B telefon lagi Macam-macam Jadi inilah dan saya berharap pertubuhan-pertubuhan NGO dan parti-parti politik yang di luar daripada kerajaan lah dan kepada mereka-mereka yang tidak jenis orang kata bukan nak mengasuk tidak bukan jenis orang kata 24 jam tak nak menjilat saja bersuara dan bangkit lah